Salam sejahtera. Berjumpa kita sekali lagi di dalam channel YouTube Manca Art. Dan kali ini saya ingin berkongsi kepada anda kaedah-kaedah untuk mengawal kegugupan ataupun nervous. Kerana kegugupan ataupun nervous ni adalah salah satu punca kenapa kita berasa kurang yakin bila berhadapan dengan halayak ataupun audiens semasa kita tengah berucap ataupun semasa kita berhadapan dengan panel-panel semasa sesi temuduga ataupun sesi penilaian kepada diri kita. Jadi, saya akan kongsikan beberapa aspek ataupun tips-tips penting yang boleh digunakan untuk anda mengawal kegugupan diri anda semasa berhadapan dengan uh, panel dan juga halayak tadi. Jadi, antara yang boleh kita lakukan adalah dengan yang pertama kita perlu menganggap ataupun menerima bahawa kegugupan ataupun nervous itu sebagai satu fenomena biasa. Kita perlu meletakkan di dalam diri kita bahawa uh, nervous itu adalah perkara yang memang berlaku kepada setiap individu yang berada di muka bumi ini siapakah antara individu yang tidak mengalami kegugupan cumanya cara untuk mengatasi kegugupan itulah yang membantu dirinya untuk kelihatan yakin dan tampil dengan gaya yang meyakinkan di hadapan khalayak jadi salah satu kaedah untuk mengawal kegug kegugupan itu adalah dengan menganggap bahawa kegugupan itu sebagai satu fenomena yang biasa perkara yang kedua pula adalah kira bahawa kita kena menyedari, kita sebenarnya lebih yakin daripada apa yang kita rasa Kerana apabila kita dikendaki untuk menyampaikan idea ataupun sesuatu pandangan Ataupun sekiranya kita dikendaki untuk berada di hadapan halayak Kita merasakan bahawa diri kita tidak yakin untuk bercakap ataupun berhadapan dengan kharajak padahal sebenarnya kita perlu menyedari bahawa sebenarnya kita adalah lebih yakin daripada yang kita rasa perasaan itu aa, adalah elemen yang akan menyebabkan kita rasa terasa terus gugup dan akhirnya menyebabkan keyakinan itu me merudum jadi aa, cara ataupun keedah yang perlu kita Kenal pasti adalah kita kena sedar bahawa ia sebenarnya adalah perkara yang uh, sepatutnya kita rasa kita yakin bahawa kita lebih yakin daripada yang kita rasai. Kemudian yang ketiga untuk mengawal keguguran adalah dengan melakukan uh, latihan ataupun mempelbagaikan pengalaman kita dengan berucap ataupun berhujah di hadapan halayak ataupun audiens Caranya adalah dengan melakukan lebih banyak sesi latihan Sama ada latihan secara kendiri Cara latihan kendiri itu adalah dengan melakukan keedah-keedah uh, bercakap di hadapan cermin Ataupun di hadapan kamera dan bercakaplah untuk melihat ataupun merekodkan corak percakapan kita dan meradui latihan-latihan yang kerap kita lakukan itu nanti akan membantu kita untuk tampil lebih yakin di hadapan audiens. Kemudian perkara yang keempat pula adalah kita kena sedar bahawa tujuan kenapa kita berada di hadapan audiens itu ataupun kenapa kita berada di hadapan halaya itu kerana kita kerana audiens itu hadir adalah untuk mendengar perkara-perkara ataupun uh, topik yang ingin kita sampaikan. Bukannya audiens itu datang untuk mencari kesilapan. Kita kena, kena beranggapan sedemikian supaya kita tidak rasa diadili ataupun uh, dijatuhi hukuman apabila kita berada di hadapan mereka. Jadi untuk mengelakkan daripada perkara itu berlaku, kita kerana uh, kena percaya bahawa audience ataupun halayak yang berada di hadapan kita itu sebenarnya hadir untuk mendapatkan maklumat ataupun info-info daripada apa yang bakal kita kongsikan kepada mereka. Yang kelima pula adalah dengan mengutamakan tumpuan kepada isi ucapan. Jadi apabila kita bercakap di hadapan halayak ataupun berada di hadapan panel, fokuskan kepada isi ucapan yang kita, ingin kita sampaikan. Maksudnya kita kena berpegang ataupun berada di landasan yang betul dalam ucapan. Contohnya, sekiranya kita bercakap mengenai isu keganasan rumah tangga, jadi itu adalah isi utama yang perlu kita pegang daripada awal sehingga akhir ucapan supaya kita tidak kehilangan idea yang akhirnya menyebabkan kita kurang yakin dengan apa yang kita sampaikan dan yang keenam adalah dengan melakukan persediaan yang mencukupi. Persediaan yang mencukupi ini termasuklah persediaan dari segi mental dan juga persediaan dari segi physical. Apabila kita bersedia dari segi mental, maksudnya kita dah pun meletakkan di dalam minda kita bahawa kita perlu berhadapan dengan audience dan perlu menyampaikan perkara yang per, uh, penting kepada audience dan bersedia dari segi fizikal di mana kita mendapatkan rehat yang secukupnya sebelum sesi itu bermula. Yang ketujuh adalah dengan menganalisis audiens. Kaedah ini adalah untuk memastikan kita mempunyai uh, keyakinan terhadap audiens yang kita tengah hadapi. Maksudnya di sini apabila kita berhadapan dengan audiens, kita kena menganalisis audiens itu sama ada dengan cara mendekati audiens ataupun mendapatkan maklumat-maklumat itu daripada uh, pihak penganjur. Menganalisis audiens ini berlagi membolehkan kita menyampaikan maklumat dengan lebih uh, mudah kepada mereka mengikut fasa-fasa umur ataupun gender-gender mereka ataupun mengikut uh, latar belakang dari segi keluarga, akademik dan sebagainyalah. Okay, yang ke-8 adalah dengan melakukan senaman kecil. Senaman kecil ini dilakukan bagi memastikan kita tidak rasa gemetar apabila kita berhadapan di hadapan khalayak. Uh, senaman kecil itu boleh dilakukan dengan uh, menggoyang-goyangkan anggota badan secara ringan sahaja tapi tanpa menunjukkan sesuatu yang terlalu Uh, ketara di hadapan audiens. Apabila kita melakukan senaman-senaman ringan ini, ia akan melancarkan semula peredaran darah dan akan mengurangkan rasa debaran di dalam hati ataupun di dalam uh, debaran jantung kita. Kemudian yang kesembilan adalah dengan menarik nafas secara dalam-dalam dan perlahan. Menarik nafas secara perlahan dan dalam-dalam ini akan memberi kelegaan kepada diri kita dan akan menyalurkan lebih banyak oksigen kepada diri dan akan membantu dalam melegakan diri dan mengurangkan kesan-kesan kekokupan -kesan tersebut. Dan yang terakhir adalah dengan memilih audiens yang mesra sebagai tumpuan pada awal bicara. Jadi apabila kita berhadapan dengan audiens ataupun halayak kita akan dapat mengesan beberapa halayak yang sememangnya menonjolkan diri dengan baik kadang-kadang dia akan bertanya soalan di awal sesi ataupun memberikan uh, keselesaan kepada kita sebagai orang yang berucap jadi kita boleh me menggunakan ataupun me memilih audiens itu, itu untuk dijadikan sebagai orang yang boleh kita pilih untuk menyesuaikan ataupun memberikan keselesaan kepada kita dalam sesi tersebut dan akhirnya perkara ini akan membantu dalam mengurangkan kegugupan dalam diri kita jadi ingat bahawa kegugupan itu merupakan merupakan satu perkara yang biasa berlaku di dalam diri mana-mana individu yang ada di muka bumi ini. Dan perkara itu perlu kita sedari dan perlu kita uh, praktikkan di dalam diri bahawa 10 perkara yang saya nyatakan tadi adalah perkara yang boleh membantu dalam mengawal kegukuban anda. Sekian perkongsian pada kali ini. Kita jumpa lagi dalam sesi lain. Assalamualaikum dan...